Demo sikit benda ni. Orang kata boleh hitamkan ini-ini ni. Try tengok. Yang ni lah. Boleh ke tak boleh? Tengok. Tengok. Ingatkan mitos. Betul lah. Bukan mitos lah. Sambung balik. Ha? Ha. Tak payah pakai polis-polis. Api ni kalau tawak lama, cair ke kapung ni, kita ni. Oh, lawa. Oh, lawa leh. Ha, mana yang jenis malas nak gosok-gosok tu, ha, boleh lah. Tapi jangan letak lama-lama. Cair. Ayuh layar je. Ha, boleh lah try kat motor korang. Dia DIY.